Ay, would you like to go home now? Yes, Rose. Yes, I think no, that's... I don't want to go here. Home. Let me help you. Oh, oh, thank you, dear. Oke. Okay. Jom kita saksikan apa yang ada di sini. Ya, Ma. Darat ke? Baby, baby, baby. Oh, nangis. Hey, water. You have run 12 miles and are 5 miles away from your goal. Wow. Jadi sedih untuk bawa air juga. Gila. Android boat, okay. Orang kita ni mana nak bekerja. Ush, jangan dekati dia ni. Ben, Android. Okay, fine. Stop. Sudah jalan, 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 jalan. Hijau, hijau, hijau. Ke mana kah itu? Okay, guys. Jom kita order satu hot dog. Move it. You're scaring away my customers. Eh, saya nak order hot dog. Saya ada duit ke? Tak ada lah. Tak hadap ini hot dog. Okay, bye. Ini macam kita. Okay, bye. Hi. Hi. This is supposed to be in base 7. Sure. Sounds good. Do not let this happen. No, he will not allow his creation to be led astray by these artificial demons. Why do you look at me so, demon? What? I know who you are. I can see through you. Apa yang kau nampak? You are the one by whom the evil will come. You are the one who will destroy Detroit. My brethren, okay, bye lah. We have to turn our backs on sin. And a demon, Lord. We have to burn the androids. Let us burn them all. Okay, tak apalah. Nak tak kau melalak seorang-seorang. Yang penting aku kena pergi. Ini Bellini camp. Ah, siapa dia orang tu? Masuk dulu, ambil apa ni barang yang diperlukan. Identification verified. Okay, macam tu je ke? Wow, mana manusia tu lah. Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment. Wow, pay. Wow, payment confirmed. Mata sahaja. Transaction complete. Okay, kita pembayaran guna mata saja, guys. Korang? Oh, aku poket pun tak ada duit. Dompet pun tak ada. Apa? Kita jalan dulu, guys. So sekarang ni kita nak kena naik bas lah balik. Hai. Ah, semua buat khas dulu ni tak jantai.
vad. Where the fuck you going, Tin Can? What? Tin Can? It looks good. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here. Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up. Aku tak curi lah. Aku tak curi korang job. Korang tu tak berusaha tu je. Take him out of here! Yeah! You go over. We're gonna fuck your bitch ass up. Yeah, waste it. Do it! Alright. It's enough. Leave it alone. Let us teach this bastard a lesson. Damage it, I'm gonna have to fight. Kau jangan. All this ni backup aku. Kau tidak kau kena fight. You can take your job next. Let's see how you like it. Okay. Let's go. Au, takut. Androids are stealing our jobs. Yeah. We got that one going. Oh, let's go. Oi. Oi. Aku nak naik bas. Ini gimana? Kita tengok apa yang ada buat kita buat. Tak ada apa-apa. Okay, kita tengok sikit apa yang ada. The night bus. Let's see. Okay. Okay. Sebenarnya aku dah main dah tadi. Untuk kita main pula lepas ini. Sebab tadi aku tak save. Okay, kali ini kita akan main watak Kara pula. Ini adalah mungkin dalam game ni dia adalah watak utama mungkin. Lelaki ni dia beli dah si Kara ni. Dia namakan Kara lah. Okay, keluar, keluar. Get out, Kara. Aku nak duduk dalam bilik, dalam kereta juga. Switch. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? What? Alice! Alice! Alice. Oh, there you are. Alice. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it? Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Okay. Boleh lah. Kita cuba sedang upaya lah. Kita, kau orang pernah main game Heavy Rain?
arm. Sumpah, game ni best gila juga pasal sebab game ni macam real. Dengan dia punya lagu background dia. Kurang patut beli lah game ni. Sekarang ni, hari tu aku dapat game ni free. Sebab kalau korang ada PS Plus. Yeah. Selain ni PS4 ni dia bagi free. Maybe. Depends on what you need. Yeah, yeah. I can get that. Yeah, yeah. I'll bring it tomorrow. Kaki ni sampah ke? Dia tak ada. Yeah, same place. You knew. You knew where. Okay, collect, collect, collect. Oh, banyak di benar kak ni. Guys, kita dah buang sampah. Sekarang ni kita buang. Okay, apa kita kena buat adalah next job is kita tengok jap. Belum, belum. Kita tak ambil lagi. Kita tak ambil lagi collect dishes. Oh, banyak melampok. Pinkan tu. Kau kenapa Todd? Mabuk tu jangan diam sikit. Relax, watch. Gosok, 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 gosok lah. Ya, dik. Kau tengok apa, dik? Kau tak pernah basuh pinggan ke, dik? Alah, macam ni. Baru nak ajar. Tak ada kan tembok pinggan ni. Kita gosok-gosok-gosok lagi lah. Gosok-gosok-gosok. Kara! Yes, Todd? Bring me a cold beer! Oh my God. Right away. Okay, sebentar ya dong. Kau ni. Baru kemas kau dah nak minum mabuk. Uish. Ini tidak adil lah. Tak apalah untuk kau, Todd. Sebab kau dah beli aku. Kena lah. Kau kau. Seperti raja. Okay, so kita kemas yang ni pula. Oh, sangat sepah. Korang baca buku lah, sangat sepah ni. Okay, kita kemas. Jom kita kemas. Wow. Gila, vacuum macam ni berapa? Ada sekarang. Walaupun rumah macam ni, tapi ada vacuum macam ni. Alice, you better stop that right now. Aku nak marah. Aku nak ajar kau. Why is she always pushing me? Always pushing. Aku baru nak ajar kau basuh pinggan, kau tak nak. Tidak apa, sekarang kita pergi ambil baju, guys.
baju yang mungkin dalam 2 tahun lepas tak aku tak ambil-ambil. Macam mana nak mesin rumput ni? Okay, macam mana? Oh, kena nak ambil bakul tu dulu kot. Okay. Tip. Ha. Nak ajar ke? Okey, kita borak dulu. Kat sini akak nak ajar macam mana nak jemur kain ni. It's not very nice out. You might catch cold. I could get you a sweater if you want. Oh, sure, sure. You look bored. Would you like to play a game? Akan kena marah. Aku nak bagi suggestion nak mengajar bahasa macam mana nak jemur kain. Dia dah rewatch pada. My business, unless you want to piss me off. You want to piss me off? No, Don. Tak, aku tak puas hati. Kenapa dia nak marah? Aku tu jumpa je. Aku tu bagi tahu kat polis. That's rude. Bercekik aku. Baca spot sikit lah. Page 1. Okay, dah lah. Malah kita baca buku-buku. Kenapa, dek? Kau tak menang dengan siapa, dek? Ah, lantai call. Tak kena marah lagi. Apa lagi ada kat sini? Kita dah buat apa-apa yang apa yang kemahuan si Tok ni. I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Okay. Okay, aku beritahu je. Okay guys, jom kita naik atas. Macam mana dengan kat atas pula ni? Mungkin lebih teruk daripada sini. Tapi okey lah. Diri dia. Rumah dia besar juga lah. Okey, tadi. Gila main gitar lelaki ni. Ah, ni lagi. Dah dah letak lah garang. Kau tak payah nak tengok baca-baca lah. To sports.
Another 225,000 jobs were lost from the U.S. economy in October. Ah. Tuh, ini tidak adil. Aku dah tahu dah pada episod tu kalau apa-apa terjadi. Okay, bagi ada udara sikit. Nafas bawa kat sini. Tak ada apa-apa kat sini. Semua kita dah clean up. Watch it. Ini nampak aku. Root. Okay, aku tak nak tengok lah apa benda yang kau buat tu. Oh my god. Ini dah kita jadi bibit lah. I just want to tidy up your room a little. I only need 2 minutes. Is that okay, Alice? Seems you like reading. Alice in Wonderland. Of course. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. Your father said you chose my name. Kara, it's nice. How did you choose it?
You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. You're very quiet. I hope I don't scare you. Aku dibagi nih. Aku terdiam. Kunci. Okey. Okey, jom kita tengok kunci apa yang ada dalam ni. Kau langkah. Okey, let's go guys. Kita tengok apa yang ada dekat dalam ni. Stop for new instruction. Okay, let's go downstairs lah. Dah habis semua. Bahaya si tot ni. Tot wadah. What are you doing? I'm playing. Ini tengah mah. Kau tak nampak aku. Kau tengah lelak mok ni. Tengah mok nantai. You think your dad's a low life? Huh? Fucking loser. Can't get a job, take care of his family. Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me! God. What am I doing? I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you, don't you? You know I love you. Wow. Okay guys, ni tak safe. What the fish? Kenapa tak safe? Tapi tak apalah guys. Part 3 ni kita akan sambung pada malam ini pukul 11. Walaupun one watching now. Nak tahu one watching? Siapa tengok tu? Sebenarnya aku sendiri yang tengok. Okay, tak apalah guys. Nanti kita sambung balik guys. Thank you. Don't forget to subscribe and like this video. And hope you enjoy. And please comment. Bye.